Selaku exco pelancongan, saya ingin mengalu-alukan kedatangan peserta ke Gua Tempurung Eco Challenge. Pada kali ini, Gua Tempurung Eco Challenge yang akan berlangsung daripada 13 September hingga 14 September akan mempamerkan pelbagai aktiviti termasuklah cave exploring, river tubing, jungle trekking, semuanya di Lembah Tempurung. Oleh itu, saya ingin mengajak kepada semua rakyat di seluruh negara untuk bersama-sama kami bagi menyertai program ini. InsyaAllah ianya akan membawa kelainan yang begitu banyak, terutama sekali melalui aktiviti yang akan kita lakukan di lapangan terbang, iaitu joyride peserta-peserta di bersama-sama Club Aeroperak.